Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk serangan Molotov koktail kedua di KK Mat, Anwar Saifuddin perlu bertindak segera. Ahli Parlimen PKR Hassan Abdul Karim menggesa Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Menteri Dalam Negeri Saifuddin untuk mengambil tindakan eksekutif segera bagi meredakan keadaan berhubung kontroversi stokin kalimah Allah. Hassan membuat gesaan itu di tengah serangan Molotov koktail di sebuah lagi cawangan KK Mat. Insiden kali ini berlaku di Kuantan, Pahang pada awal pagi tadi. Yang di-Pertuan Agong telah bersuara, Sultan Perak telah bersuara, Ketua Polis Negara juga telah bersuara. Mereka semua telah memberikan nasihat dan panduan supaya ancaman ketegangan kaum dan agama diredakan. Kata Ahli Parlimen Pasir Gudang, itu dalam kenyataan hari ini. Rakyat sekarang menuntut Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri supaya tampil dengan tegas sebagai pemimpin Kerajaan Persekutuan untuk mengambil tindakan eksekutif berdasarkan undang-undang agar rakyat selamat dan negara kita tidak terjerumus kembali ke dalam kemusnahan perpecahan kaum. Katanya lagi, sambil menambah Anwar dan Saifuddin perlu bertindak sebelum terlambat. Pada 26 Mac lalu, sebuah cawangan kedai serba neka itu di Bidor, Perak dibaling dengan bom petrol kira-kira pukul 5 pagi. Bagaimanapun, bom petrol itu jatuh di kawasan kosong di depan kedai itu dan tidak meletup. Selain daripada dua serangan ini, KK Mat juga menjadi sasaran kempen boikot daripada pemuda UMNO susulan kontroversi penuhan stokin dengan kalimah Allah di tiga cawangannya kira-kira 2 minggu lalu. Serangan Molotov koktail kedua di KK Mat, Anwar Saifuddin perlu bertindak segera. Ahli Parlimen PKR Hassan Abdul Karim menggesa Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Menteri Dalam Negeri Saifuddin untuk mengambil tindakan eksekutif segera bagi meredakan keadaan berhubung kontroversi stokin kalimah Allah. Hassan membuat gesaan itu di tengah serangan Molotov koktail di sebuah lagi cawangan KK Mat. Insiden kali ini berlaku di Kuantan, Pahang pada awal pagi tadi. Yang di-Pertuan Agong telah bersuara.